definitely better now. Let's call that milk the aperture. But I'm still missing something. Spoon. Now all three, a much better experience. I can enjoy this cereal the way it was meant to be enjoyed. It's gonna work better for me. It's easier to eat, tastes better, makes sense. All three things complement each other perfectly. Itu salah video tuh, salah video. Oh, batik lah. Sekejap. Ya ni. Itu basic camera. Salah video. Ya ni. Sekejap Saya nak awak tengok dia dulu. Okay, this one. Kai, running through a destroyed town and jumping off a high ledge into a river. It seems like just one long, continuous take. However, if you look behind the scenes leading up to this, the camera crew had to chase after George by jeep, motorcycle, and even by foot, as the actor then jumped off a ledge onto a mat, which was cobbled together with another shot of the character jumping into a river. This is just one of the many crafty ways the filmmakers made the movie look like it is all just one single shot. Getting it right required precise timing, the highest level of planning, and some incredibly clever shooting and editing. The entirety of 1917, a drama set during today, World I'm War gonna I, show you follows a pair of young soldiers trying to deliver a message to stop an attack. It was not actually shot in one take, but rather a series of continuous, uncut shots that were then cleverly connected to give the feeling of one long take. While this has been done before, 1917 presented many new challenges for the filmmakers. One of the earliest examples of a one-shot film was Alfred Hitchcock's Rope. A more recent example is Birdman. 1917 pushes it a step further with its persistent action and the constantly changing terrain. It never uses the same location twice. Who is up for this daunting task? Cinematographer Roger Deakins. Deakins earned a reputation as one of the greatest cinematographers alive today, thanks to his masterful work on movies like Skyfall and Sicario. He earned the Best Cinematography Oscar for Blade Runner 2049. I mean, this is not sort of style of filmmaking that is right for every film. It's a very particular film. Director Sam Mendes wanted to create an immersive experience and put the audience in the shoes of a British soldier fighting in World War I. Getting the camera right up in the soldiers' faces as they moved through long, narrow trenches was a major aspect of that. First off, because of all the long takes the crew would be shooting, 1917 required even more preparation than the average movie. For example, the crew built models of every single set, like this farmhouse that the two soldiers visit. Here is the model they built, and here's how it appeared in the movie. The models help the crew see how the overall scene should look. Take the scene where Schofield runs through a destroyed city. It was lit up by flares in the sky. Because the flares were the main source of lighting for certain shots in this scene, the crew needed to time exactly how long the flares would be in the air. So they tested it on a mini model of the city with a light contraption that traced which directions the shadows would move and how light would fall through the building's windows. Seeing the landscapes and sets in person was just as important for getting the entire continuous shot down. The art department built realistic sets from scratch. Each set needed to be able to accommodate the camera's path. For example, the barbed wire the two soldiers walked through in No Man's Land had angled pathways so the camera could get through. Ramps allowed the camera to pass from No Man's Land into the lower German trenches. Meanwhile, tunnel entrances had to be the exact right length to accommodate the camera and their cuts. One window was built to come apart so that the camera could pass through it. Perhaps most impressive of all was the 5,200 feet of trenches the crew had to build. As some of the most action-packed and challenging shots happen in these narrow pathways, it was crucial to measure everything. Every scene had to be the exact length of the land. So, if a scene and shot lasted 8 minutes, it had to take exactly that long to get through that specific area. In an interview with Vox, Mendes said they wouldn't build a set until they knew exactly how long it should be. This required a lot of rehearsing. While all films require rehearsals, the process for 1917 was much longer and more rigorous. According to Deakins, on most films, these rehearsals can take place the day of shooting, but for 1917, walkthroughs were happening well in advance.
they started rehearsing at Shepperton Studios near London and then moved to the sets. Every single line of dialogue had to be rehearsed on location. The whole process of blocking and rehearsing scenes went on for 4 months. Once they had gotten the lay of the land, measured everything out, and made sure every actor knew their lines and hit their marks, it was time to start shooting. There was another crucial step in pulling off this illusion. The camera could never move backward, only forward, as the characters had a starting point and a fixed destination and could never go back. One solution for that, letting the camera move 360 degrees. This allowed the crew to constantly move forward and follow the characters without making a visible hard cut. Productions of this size call for heavy equipment, but how was the crew supposed to deal with cameras that needed to be mobile? The solution, a new model of high-definition camera that was much lighter and smaller than usual. This gave Deakins the same great image quality, but also allowed for more portability and for the camera to more quickly deattach to something like a crane or a drone. A heavier camera would not have worked with the crew's stabilizers, which were crucial for when the camera operators had to walk and run after the soldiers. Creatively, Sam and I talked about it. We wanted the camera to be quite steady. We didn't want a jerky camera stuff. One can understand why the camera needed to be light, as there were cameras running along wires to capture shots like this one, where Schofield jumps across a broken bridge. The camera also traveled on wires for its trip through no man's land. It could very easily be unhooked from these wires by a camera operator. Schofield's journey downriver was captured mostly by a crane. A part of the sequence in which the character drops down an 18-foot set of waterfalls was shot by attaching the camera to a drone. The constant movement created another big challenge, lighting a scene. They did use some artificial lighting, like this 50-foot tall light tower that was dimmed to create the color of fire and meant to light up the entire ruined village. However, if they put lights in the trenches, they might accidentally show up on screen during one of the movie's many 360-degree shots, so they relied mostly on natural light. Cloudy days were more optimal than sunny days, as sunny days meant more shadows. I mean, I'm looking at all my weather apps to see when it's gonna cloud over. And then, is that cloud gonna last long enough to do a 5-minute take? And because the movie took place in real time, the lighting had to look consistent. Even a little too much sun in the sky meant production had to shut down for the day. Deakins needed to know not just how shots would look, but how they would be stitched together in post-production. Deakins and Mendes found subtle ways to make those cuts without the audience knowing. This would also help editor Lee Smith immensely. Sometimes an object would block the frame. Shots where characters traveled through doorways or entered a bunker also allowed for easier cuts. Take this shot, where the two main characters walked through a black curtain. Other shots required even cleverer transitions. In one thrilling sequence, Schofield runs through a burning city and jumps off a ledge into a river. If you look at the same shot behind the scenes, you'll see George running through that same city and jumping off the ledge. But instead of a river, he jumps onto a mat. With the help of some visual effects, the editors were able to seamlessly stitch together the character jumping off the ledge and into the rapids. And to capture him even getting to that point, the camera crew had to make sure they were completely in sync with the actor's every movement. Some parts of the maze-like sequence involved chasing after him with a camera attached to a motorcycle. For the big leap, they needed to attach a camera to a longer, more flexible crane. But nothing quite matched the challenge of pulling off the climactic sequence in which Schofield runs alongside a trench in the middle of battle. Getting this shot was a huge endeavor. We started on a 50-foot technocrane that was armed in from, say, as we're facing George, from the right-hand side. It climbs up the trench with him as the camera's booming out on the arm. He hesitates at the top of the trench. Then the camera's taken off that technocrane because the camera's basically on a stabilized head called a stabilize. Surprise, surprise. And they hook it onto another technocrane. And that technocrane is on the back of a tracking vehicle, and that's already slowly moving back. So as they hook it on, it's all one move. That moves back. George speeds up and starts running. Meanwhile, the two grips that did that are in costume, so they find a way around to be able to come across the back of the shot, and you don't see them until that point in costume. And they were quite glad because they got
money for being extras that day. Once the camera was on the truck, it had to follow George as he ran for about a quarter of a mile. Meanwhile, they had explosions going on in the background. According to Deakins, they only had enough explosions for 4 takes. And thanks to their tireless rehearsals and walkthroughs, they were able to pull it off on time. And while everything they did while shooting had to be so precise, there was still room for accidents. As George is running out of the trench, you'll see him bump into some extras. That wasn't planned. The actor bumped into them by accident and they just kept the camera rolling. Had they called cut right away, this great, genuine moment capturing the chaos of the war would never have made it into the movie. Hi, I'm Brad Callen, and in this video, I'm going to show you how anyone can quickly and easily create doodle videos. All right, okay. Alright, okay. Yang baru datang, assalamualaikum. Tolong buka awak punya ni eh. Tolong buka awak punya kamera. Semua. Semua kena buka kamera. Ini adalah rules baru eh. Bila masuk kelas, kena buka kamera. Sebab kalau awak tak buka kamera, saya consider awak tak datang ataupun awak tidur dalam kelas. Alright? Okay? Okay. Alright, okay. Sementara menunggu kawan-kawan awak buka kamera, okay, kita refer balik pada video yang saya tunjuk tadi itulah. Okay, video tadi adalah video filem yang bertajuk 1970. Okay, 1917. Kalau tengok kat situ, dia tunjukkan macam mana cara diorang menggunakan kamera untuk menghasilkan shot lah dalam kita punya filem. Okay, ada setengah-setengah filem yang dia menggunakan teknik yang kita panggil sebagai cut. Cut scene. Cut scene adalah di mana dia akan menggunakan 2-3 kamera, dia akan potong-potong-potong-potong dan dia orang akan combine dalam software. Ada setengah filem macam tadi 1917 tu, dia menggunakan satu teknik iaitu kita panggil is one take shot. One take shot adalah di mana kamera tu kita akan record, tekan record tanpa berhenti sepanjang perjalanan untuk menunjukkan macam mana filem tu terjadi. Okey, kenapa filem yang tadi 1917 tu menggunakan one take shot? Siapa tahu kenapa dia punya director tadi, dia kata, oh saya nak buat satu take saja. Maksudnya kita tekan rekod, kita jalan sampailah scene tu. Maksudnya dia terjun tadi ke, dia apa, kenapa? Kenapa filem, kebanyakan lah kalau perasan lah, kebanyakan filem yang ada, yang lama-lama, filem-filem yang pasal perang dia, dia orang akan jenis buat yang one take shot. Kenapa? Sebab dia tak nak bazir banyak benda. Tak nak bazir. Tak nampak awkward, awkward cutting ke. Tak nampak. Oh. Lain saya tu nampak natural. Bagi nampak natural. Alright, okay. Tadi tu yang terlanggar semua tu. Yes, betul. Okay. Sebenarnya, kenapa dalam filem lama, diorang buat one take shot eh? Sebab dalam one take shot, orang tahu, kita macam, kita zaman sekarang, kita beranggapan pada zaman 1917, mana ada kamera. Betul? Zaman dulu tak ada kamera, tak ada kamera recording. So kalau logically, kalau saya tengok filem perang, daripada shot ni tiba-tiba dia corner shot ni, tiba-tiba dia corner shot ni, macam wah aku tahu mesti ini kamera tipu, kamera works. Maksudnya ada 2-3 kamera setting kan. So dia nak bagi experience kepada penonton macam mana kita berada dekat dunia yang sebenar, yang di mana pada ketika tu tak ada kamera dan kita hanya ada mata kita je untuk tengok. Bila kita tengok sesuatu benda, kalau macam for example lah, bila awak tengok sesuatu benda tu yang berlaku dalam perangan, mata awak kelip ke tak kelip? Mata kita tak kelip kan. Kalau macam for example kita tengah jalan-jalan, tiba kita tengok ada accident, mata kita tak kelip sebab mata kita nak cuba store as much as data yang boleh. Oh, kereta warna apa? Siapa kena langgar? Macam mana situasi? Apa ada kat situ? Betul? Dia nak bagi benda yang sama dalam filem tu. That's why dia buat one take saja. Dan untuk menghasilkan one take ni memang sangat-sangat susah. Kalau pasal tadi, filem tadi tu memang mahal dia punya production cost dia. Sebab dia bina balik. Dia punya yang lubang-lubang askar. Dia bina balik rumah. Dia siap buat model. Model tempat lakonan diorang macam mana sebelum diorang buat yang betul real. Alright, okay. So dalam penghasilan filem ataupun iklan, drama dan sebagainya, planning tu sangat-sangat penting. That's why yang minggu sebelum bercerita tu saya dah jawab macam mana kita nak ada idea, macam mana kita nak plan.
Okay, walaupun kita shoot benda yang pendek pun, kita kena ada planning kita. So, ini adalah yang besar dan cara diorang planning lah. Okay, so, untuk menghasilkan kita punya video kita itu cantik dan menarik, walaupun kita, alah, sir, saya boleh cakap direct je, sir. Yes, memang betul. Ada setengah orang dia boleh cakap direct. Ada setengah orang boleh idea datang on the spot. Okay, tapi if let's say you guys ada idea yang boleh datang on the spot dan you guys boleh plan, insyaAllah you guys boleh create something even more better than yang you guys punya well plan. Okay, so one of the biggest point yang kena ada dalam kita punya planning adalah camera movement. Okay, kalau awak tengok tadi yang dalam video yang saya tunjuk tadi adalah itu one of the camera movement yang memang ada orang pakai. Iaitu selalunya you guys buatlah bila kawan you guys nak bergerak ke benda, you guys akan pegang camera dan you guys akan start jalan follow. Itu kita panggil sebagai tracking. Kita track kita punya subjek. Awak follow kawan awak. Kalau macam zaman sekarang, kita akan sebut, okay, kau lari, aku kejar kau. Macam itulah kita follow. Aku follow kau, follow kau. Okay, zaman sekarang kita sebut follow. Tapi dalam terms videografi ataupun dalam terms film, itu kita panggil sebagai tracking. Maksudnya kita track dia. Kita follow dia. Jadi macam for example, bila awak ada kamera, awak track kawan awak, itu kita panggil sebagai tracking. Alright, boleh faham? Itu paling basic, eh? Okay, sekarang ni saya nak tunjuk awak video supaya ni adalah sedikit camera movement yang awak boleh guna untuk kita punya final project later on, eh? Tengok dulu video ni. Some really simple camera techniques that you can use in your videos to make it look more cinematic fast. When I'm shooting a video for a client of mine, there's also a couple of things that I think of when it comes to like camera angles and camera movements, and I usually use a gimbal, but in this video we're gonna cover some things that doesn't require a gimbal or a stabilizer. The first thing is gonna be staying close to the ground with your camera, because staying close to the ground almost instantly gives you this more cinematic feeling to the shot than if you were to get the same shot holding the camera up here. And if you're moving the camera really slowly above the ground, then it almost instantly feels more professional too. It does help a lot having a gimbal or a slider to get those really low panning shots, but if you don't have one of those, then you can actually grab a tripod and attach your camera to it and then hold it upside down, and that automatically gives you a much more steady shot than if you were to do it handheld because of the weight that the tripod adds. And while we're talking about tripods, there's another thing that you can do to get this like slow tilting moving shot, and that is basically just grabbing the back end of the tripod and then just leaning it forward really really slow, and that gives you a really slow camera movement that is really cool to incorporate into your videos. The next thing is going to be the use of foregrounds, because foregrounds is something that is used to make it feel like the camera is moving more than it actually is, and it almost instantly makes your videos more cinematic. Personally, I use this technique in basically all my videos that I shoot for clients or YouTube or whatever it is, and I usually try to find a foreground that I can move the camera away from or move past depending on what kind of shot that I want to have. And the cool thing is that you don't even have to move the camera much to give it this dynamic feeling and add some sense of depth to your shot. Using close-up shots and detailed shots is something that will make your videos look way more movie-like and more immersive than if you only were to use a wide shot or a medium shot. For example, if I show you a wide shot of me taking my camera out of my camera bag, then that is not going to be as interesting to watch as if you were to include a detailed shot of my hand actually going down into the bag and grabbing the camera. So try to include those kind of shots when you're shooting your video, because that will help to make it look way more professional and way more cinematic when you're cutting to those different shots. Follow the direction of motion, or go with the flow. You want to make sure that you follow the direction of motion of what you are shooting. So say for example that you are shooting a person walking from left to right, then you want to make sure that your camera is panning from left to right and not from right to left. I think that is kind of self-explanatory, but if you do the opposite, it's just going to look really weird and your brain is going to be like, whoa, what is going on here? So always try to follow the direction of motion, because that automatically makes it feel really professional. Then we have the slow movements. So when you're shooting any kind of cinematic footage or video completely handheld, then you want to make sure that you don't move the camera around like this, but you want to do super slow movements with it and try to keep it as close as you can
to your body to have the center of gravity as close to you as possible, and then just tilt your body in the direction that you want the camera to move. And if you need to do some handheld shots while you're walking, then try to keep your camera as close to you as possible, bend your knees, and then walk heel to toe as smooth as you can to get the smoothest shot possible. One thing that I do when I don't have my gimbal with me is that I take my Joby GorillaPod and then basically like have it as a rifle towards my shoulder and try to keep the camera as steady as possible when I'm walking. This actually works kind of good. Those are a couple of things that I think works really, really good to make my videos look and feel more cinematic, and I really hope that you found some useful information in this video as well. If you liked the video, make sure you give it a thumbs up, drop a comment if you think it was good. If you haven't subscribed, please do that. That'd be really appreciated. Until next time, Peter from Sweden, out. Alright, okay. Itu adalah sedikit tips atau camera movement yang awak boleh go through lah untuk tengok untuk dalam penghasilan kita punya. Untuk penghasilan kita punya video. Right, okay. Right, okay. Masih lagi ada yang belum buka video. Izul Hakam tak buka video lagi. Fidaus tak buka. Edrin tak buka lagi. Siapa? Ridwan, Zuhairi, Imran, Muiz. Semua tak buka. Mohon untuk buka eh. Kalau tak buka, saya consider awak tak datang kelas. Right? Okay eh. Itu memang rules dia. Kena sentiasa buka sampailah kita habis kelas. Right. Yang mana-mana yang ada nombor telefon kawan awak tu boleh mesej-mesej dulu eh. Saya risau dia orang tidur tak dengar tu. Alright. Alright, okay. Straight to the topic dulu. Alright. Jam. Okay. Macam saya beritahu tadi, kita nak tengok kita punya camera works, okay? Iaitu di mana apa function sebenarnya camera work dan sebagainya. Okay, camera works ni function dia adalah sebenarnya untuk kita menentukan kecantikan camera kita, kita punya shot lah dalam penghasilan kita punya video. Alright, okay? So ada beberapa jenis shot yang awak kena tahu. Okay, alright. Okay, the first one adalah establishing shot ataupun established shot. Established shot ni adalah dikenali sebagai long shot. Okay, established shot. Established shot ni adalah sebenarnya satu shot yang di mana selalunya apabila kita nak buat untuk kita nak memperkenalkan kita punya character. Character pula, sorry. Untuk kita memperkenalkan kita punya scene ataupun kita punya situation. Okay. Kalau perasan kebanyakan dalam filem-filem sebelum filem tu bermula, diorang akan tunjuk secara wide. Okay, the wide maksudnya kawasan yang terbuka, akan nampak gunung, bukit dan sebagainya. Dalam kita punya drama, filem dan sebagainya lah dia akan tunjuk tu. Function dia adalah untuk memberitahu di manakah sebenarnya filem ni berlaku. Right, okay. Di manakah sebenarnya filem ni berlaku. Itu kita panggil sebagai established shot, ataupun kita panggil established shot, ataupun panggil established. Okay, dalam kita punya video ataupun camera teknik. Okay, lepas tu yang kedua kita ada kita punya extreme long shot. Extreme long shot ni sama juga macam establishing shot. Tapi extreme long shot ni adalah shot yang jauh, yang di mana dia menunjukkan keseluruhan kawasan. Kalau macam for example awak shoot padang, kita akan nampak padang tu A sampai Z, daripada mula hujung padang sampai ke awal padang. Kalau kita ambil karakter pula, kita akan nampak daripada rambut sampailah ke kaki. Itu kita panggil extreme long shot. Okay. Kalau macam ni pun sama juga. Long shot pun sama juga. Okay. Kita akan shoot. Kalau karakter, kita akan nampak daripada kepala sampailah ke kaki. Kalau karakter tu kereta, kita nampak daripada depan bonet sampailah ke belakang. Okay. Apa function long shot? Apa function extreme long shot ni? Okay. Kedua-dua, yang ni lah. Daripada establishing shot, extreme long shot dan juga long shot. Ketiga-tiga ni okay. Function dia lah untuk menunjukkan kepada audience ataupun untuk memberitahu kepada audience siapa karakter kita. Okay, laki ke perempuan. Lepas tu, dekat mana lokasi kita shoot. Ataupun di manakah lokasi filem ni dibuat.
dan sebagainya. Apa yang berlaku ketika tu? Ada serta-serta benda yang kita kena tunjuk dahulu sebelum kita mulakan. Dia tak boleh terus-terus awak terus-terus shot, awak terus masuk dalam dia punya action. Orang akan rasa pelik. Selalunya kita akan start pace by pace. Mula dengan ekstrim, lepas tu sikit kita masuk medium, lepas tu baru kita pergi detail, lepas tu baru kita buka balik. Itu cara dia punya penghasilan video dia lah. Okay. Selepas ada long shot, kita pergi kecilkan lagi. Kita zoom lagi. Zoom lagi, kita pergi dikenali sebagai medium shot. Medium shot ni dia berbeza sikit dengan long shot, yang di mana long shot dia ambil full badan, kalau badan manusia. Tapi kalau medium shot ni kita ambil potong separuh badan dia, iaitu daripada pinggang sampailah ke kepala, ataupun separuh daripada badan dia. Tengok, depends on pada dia punya gambar. Kalau tengok kat situ, dia dah tulis saya. Dia kata, this shot cut the character off between their knees and their waist. Daripada lutut pun boleh potong, ataupun awak boleh potong daripada pinggang. Tapi selalunya orang akan potong daripada pinggang. Maksudnya daripada pinggang sampailah ke kepala. Itu kita panggil sebagai medium shot. Kenapa ada medium shot? Kalau macam shot long shot ni, kalau kita buat karakter kita bercakap, ada dialog, kita tak nampak dia punya ekspresi muka ataupun pergerakan sebab dia terlampau jauh. That's why kita ada medium shot. Bila kita buat medium shot ni, bila kita buat bercakap ataupun orang tu cuba menggerakkan tangan dan sebagainya, kita akan nampak lebih berbanding dengan yang long shot. Itu sebab kita ada medium shot. Alright, okay. Lepas tu, bila kita nak pergi lebih detail, baru kita ada close-up shot. Close-up shot ni adalah macam, for example, kita fokuskan pada sesuatu tempat tu dengan lebih detail. Katalah, for example, pada ketika ni, medium shot ni, awak menggunakan shot yang di mana karakter ni, dia sebenarnya tengah berpeluh. Okay, nampak tak karakter yang anjing dengan kau apa tuan dia ni tengah tolak batu ni kan? Okay, dan ketika dia orang tengah tolak, tiba-tiba anjing ni berpeluh. So nak tunjukkan anjing ni berpeluh, kita zoom lagi dekat muka anjing tu, karakter anjing tu, dan kita akan tunjuk gambar berpeluh. Jadi orang akan nampak lebih detail yang gambar anjing tu berpeluh. Alright, okay. Itu adalah shot-shot yang common yang memang ada, yang berkemungkinan anda tahu, ada berkemungkinan anda tak tahu. Tapi most likely kebanyakannya you guys memang ada buat lah. Yang ni kalau macam for example you guys pergi cuti dengan kawan-kawan you guys, atau dengan family, you guys tangkap gambar scenery. Okay. Lepas tangkap gambar scenery, lepas tu you guys tangkap gambar kawan you ramai-ramai. Betul? Yang ada nampak kaki sampai kepala. Lepas tu lebih detail apabila you guys dekat kedai makan, you guys ambil gambar kawan-kawan you separuh. Lepas tu ni you guys shoot pula gambar makanan dengan lebih detail. Okay. Ini adalah tiga shot yang memang common, memang wajib kena ada. Okay. Extreme long shot, long shot dan juga extreme long shot ataupun long shot, lepas tu medium shot dan juga close up shot. Alright. Alright, okey, boleh? Boleh, boleh. Boleh eh? Alright. Okey, sebab saya risau aku ada yang tak faham, okey. Dan kebanyakannya shot-shot tu yang memang common yang you guys biasa buatlah, okey. Kalau you guys tengok dekat telefon masing-masing, saya rasa kat telefon masing-masing, kalau dulu tak ada. Sekarang ni saya rasa kebanyakannya telefon sekarang ni dah datang dengan 2 ataupun 3 kamera. Yang di mana dia ada normal lens, dia ada zoom lens dan dia ada wide lens. So kalau awak guna wide lens, itu adalah long shot. Kalau awak guna normal lens, itu adalah medium shot. Kalau awak guna zoom lens, itu adalah close up shot. Pada satu scene sama. Maksud saya letak kat sini, saya tekan wide, so saya akan dapat wide long shot. Saya tekan normal, saya akan dapat medium shot. Saya tekan zoom, dia akan pergi lagi dekat. Okay. So menggunakan phone ada. Kalau tak ada function tu, apa yang awak boleh buat adalah awak gerakkan kamera awak ke depan ataupun ke belakang. Lagi belakang kamera awak, lagi wide gambar. Lagi depan kamera awak, lagi detail gambar awak ataupun awak punya shot tu. Alright, okay. Boleh? Boleh. Right. Idin tak ada buka kamera. Izo daripada tadi tak buka kamera. Muiz tak buka kamera. Tidur. Buka kamera. Buka. Tidur. Bye tak buka kamera. Bye. Kena tak? Saya dah buka. Tidur. Aziz dekat kamera. Sultan tu. Buka kamera. Yeah. Wan tak buka kamera. Imran tak buka kamera. Buka kamera. Right, okay. Imran tu. Syak Imran tu. Imran tu. Wan. Right. Hakim. Buka kamera. Okay, tak apa, tak apa. Kita continue ya, kita continue.
Alright, okay. So tiga eh. Kita tadi ada establishing shot, long shot, medium shot dan juga close up shot. Okay, lepas close up shot ni, alright, ada setengah orang dia suka lebih buat lebih detail, iaitu dikenali sebagai extreme close up shot. Extreme close up shot ni kalau macam kita nak buat detail yang terlampau detail, macam for example tadi ini adalah close up shot, kita akan nampak lebih dekat. Kalau extreme close up shot ni maksudnya kalau kita lebih detail, kalau karakter kita fokus dekat mata, dekat cincin, kalau macam dalam The Lord of the Ring kita fokuskan dekat cincin The Lord of the Ring. Alright, okay. Ataupun kalau macam for example yang lebih detail, yang susah untuk mata kita untuk tengok. Kalau macam apa, bulu Spiderman apa kan dia macam. Ah yes, betul. Bulu Roma. Ah yes, bulu Roma sebab bukan bulu, dia punya pelekat. Dia punya grip. Grip dia. Macam tu. Itu kita panggil extreme close up shot. Ada setengah-setengah filem diorang banyak mengamalkan extreme close up shot. Function extreme close up shot ni adalah sebenarnya untuk tunjuk benda yang memang kita tak nampak. Macam for example, one of tadi yang Bai bagi tahu adalah cerita Spider-Man. Dalam Spider-Man, kalau secara mata kasar, kita tak tahu macam mana sebenarnya Spider-Man tu boleh melekat, betul? Sampailah dia tunjukkan sebenarnya dekat dalam dia punya kulit dia sebenarnya ada grip yang boleh menyebabkan dia melekat pada dinding. Ataupun kalau macam for example, cerita-cerita seperti cerita James Bond. Kalau tengok dalam cerita James Bond ataupun cerita Mission Impossible, diorang suka buat extreme close-up shot ketika action tu tengah berlaku. Macam for example, dia cuba nak buka kunci, dia masuk dalam, maksudnya extreme close-up tu, shot tu dia akan masuk dalam mangga tu, tengok macam mana kunci tu dia buka. Awak nampak kan? Ada shot-shot yang macam mana bom ni meletup, macam mana. Itu kita panggil extreme close-up shot. Okay, extreme close-up shot ni ada sesetengahnya di shoot menggunakan camera real. Ada sesetengahnya dia menggunakan after effects. Alright, okay. Kalau by logic, sebenarnya extreme close-up shot ni memang boleh dibuat menggunakan kamera, tapi hanya menggunakan a certain lens sahaja. Ataupun boleh saya bagi tahu, dia menggunakan macro lens. Itu kita panggil extreme close-up shot. Ada setengah-setengah benda tu tak boleh. Macam for example, pernah tak awak tengok dekat dalam TV eh? Saya rasa selalunya TV ada keluar. Cerita National Geographic apabila diorang memasukkan kamera ke dalam sarang semut. Sarang semut ke, sarang ikan ke, ataupun awak tengok apa macam mana apa rama-rama ni daripada kecil lava tu dia boleh hidup-hidup besar-besar jadi keluar jadi rama kan. Secara logiknya, okay, secara logiknya tak boleh. Memang tak boleh mata, bukan tak boleh. Secara logiknya mata kasar kita tak nampak benda tu. Kita tak nampak macam mana kamera aku yang sebesar-besar alam ni boleh masuk dalam sarang semut, betul? Okey, sebenarnya National Geographic dia orang memang ada kamera khas. Awak memang tak tahu. Saya pun tak tahu sebenarnya. Lepas tu bila saya kaji-kaji rupanya memang ada. Okey, dalam kita punya sistem kamera ini bukan nak cerita pasal sistem kamera lah. Dalam kita punya sistem kamera, selalunya dia orang memberi kepada hospital lah. Hospital dia orang ada satu dawai tau. Macam mana saya nak cakap kan? Selalu dia orang tengok masa sumbat dan mulut, tengok usus tu kan. Tak, yang tu besar. Dia Itu besar. Besar. Dawai tu macam mana? Ini bukan dawai. Dawai ni ini. Dari kecil. Kalau kabel ni, yang ni kabel, kabel yang kita punya headphone tu tebal kan? Ada lagi nipis daripada kabel ni. Dia macam dawai tau. Dia macam dawai. Okey, dalam saya cerita awak sekali lah. Dalam kita punya medical ataupun healthy punya department diorang memang ada kamera khas yang memang diorang buat. Kamera khas dekat hujung tu memang ada kamera. Lepas tu diorang punya tali dia tu adalah setebal-tebal dawai je. Kenapa saya tahu macam tu? Sebab sebelum ni ada kawan saya seorang, dia dimasukkan dekat hospital. Sebab tiba-tiba dia punya jantung dia berdenyut dengan laju. Tiba-tiba. Okay, dia pump dengan laju. So, bila masuk ke hospital government kata diorang tak boleh buat. So, dia suruh hantar pergi private. So, bila hantar pergi private kata kita kena masukkan kamera nak tengok apa yang berlaku. Sebab check, dia punya blood pressure semua okay. Tapi, dia punya jantung laju. So, apa yang diorang buat adalah dekat dia punya tangan ni. Mana kamera saya? Kat tangan ni. Ada, kalau tengok kat tangan awak ada urat kan? Okay. So, dia potong. Nampak ke? Tangan awak lah ni. Okay, kalau awak tengok kat tangan awak kan ada urat hijau kan? Okay. So, apa dia buat adalah dia potong satu urat kat sini. Yang urat warna hijau tu. Dia masukkan kamera dalam urat tu. What? Lepas tu, kalau awak tengok dekat awak punya ni kan?
Awak punya tu, dia tolak dawai tu masuk, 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 masuk. Sampailah ke dia punya jantung. Dekat jantung tu baru nampak apa yang berlaku sebenarnya. Memang dia nampak, awak memang memang boleh nampak benda tu bergerak kat dalam kulit. Right, okay. Cimahal so, tu. Tak tahu, tapi memang memang adalah function dia adalah untuk. So apa yang berlaku dekat dalam kamera tu, di mana kita boleh nampak exactly apa yang berlaku dalam tu. Maksudnya teknologi dah makin lama makin maju. That's why awak tengok dalam National Geographic, macam mana dia orang boleh masuk sarang semut. Memang teknologi tu memang dah ada. Kamera tu memang kamera kecil. Memang dalam perubatan pun memang dah ada. Sebab sekarang ni, dulu perubatan, kalau nak tengok macam awak sakit buat whatever, dia orang akan screen, dia orang akan scan. Dan diorang akan agak-agak, okey, budak ni sakit apa, budak sakit apa. Tapi sekarang tak ada. Kalau dia kata, okey, saya ada sakit perut lah, saya tak tahu kenapa si sakit perut kan. So apa dia, dia akan tanya lah benda-benda common. Semalam makan apa, apa. Dia kata, okey, semua okey. Lepas tu dia akan check-check-check, okey, semua tak ada masalah. Okey, kita nak masukkan kamera, kita tengok apa yang berlaku dalam tu. Lepas tu dia akan masukkan kamera. Dan kamera tu pun awak tak akan terasa. Dulu macam tebal gak lah dia punya salur kamera dia. Nak masuk dalam mulut kan. Sekarang tak ada. Salur kamera dia memang sangat-sangat nipis. Masuk dalam, dia boleh tengok. Siap ada lampu lagi. Dia boleh tengok apa dalam perut awak. Cacing, ulat, semua ada dalam tu. Memang nampak clear. Right, okay. Sekarang ni teknologi memang dah makin lama makin maju. Memang tak boleh buat apalah. That's why itu kita panggil menggunakan extreme close-up shot. Apabila kita nak buat satu-satu scene yang susah untuk mata kita tengok dengan mata kasar lah. Right, okay. Selalunya benda ni dia pakai dalam National Geographic lah selalunya. Alright, okay. Alright, okay. Lepas tu kita ada downshot. Downshot ni adalah shot yang di mana dia, kita ambil kamera, kita talakan ke bawah. Maksudnya kita duduk di sebelah atas. Okay. Lepas tu kita ada character shot. Okay, dalam character shot ni adalah kita shoot hanya spesifik pada karakter sahaja. Kalau satu orang dalam kita punya shot, kita panggil one shot. Kalau ada dua orang, kita panggil two shot. Kalau ada tiga orang, kita panggil three shot. Kalau lebih daripada tu, kita akan panggil crowd punya shot. Dia tak ada sampai 4, 5, 6 shot, tak ada. Selalunya dalam satu-satu screen, maksimum akan boleh pergi tiga orang je. Jaranglah pergi sampai empat orang. Kenapa jarang pergi sampai empat orang? Sebab bila empat orang, dia memerlukan lens yang lebih besar, yang luas. Bila lens yang lebih luas, kita dah tak nampak karakter mana yang bercakap sebenarnya. Alright, okay. Selalunya kalau perasan dalam dalam filem sebenarnya ada ada yang orang bercakap dalam dalam satu scene tu ada dua orang, tiga orang yang akan bercakap sekali, betul? So that's why dia memperkenalkan character shot lah bila kita buat kita punya shot later on. Okay? Alright. Dan satu lagi shot yang memang sangat-sangat penting iaitu kita dikenali sebagai over the shoulder. Okay? Ini memang sangat-sangat common. Dan memang wajib awak kena tahulah over the shoulder. Over the shoulder ni adalah di mana apabila kita ada satu-satu shot yang di mana kita letak di bahu orang untuk menghasilkan dialog punya scene. Faham dialog punya scene? Sekejap eh. Saya tunjuk. Faham. Good. Sekejap eh. Saya tunjuk sample over the shoulder. Apa macam orang tengah jalan-jalan nak ciao. Lepas tu ada orang tegur di belakang. Bukan. Yang ni satu jawab. Okay. Over the shoulder adalah seperti yang ni. Okay. Okay, apa tengok ni? Ini semua adalah shot-shot daripada filem. Ini sekarang ni awak kamera, awak di belakang shoulder lelaki ni. Awak kamera, awak di belakang perempuan Kate Winslet ni. Awak adalah kamera, awak letak. Awak sekarang ni berada di belakang Voldemort ni. Awak berada di belakang Voldemort. Awak adalah kamera, kita adalah kamera. Kita berada di belakang karakter ni. Macam ni, kita adalah kamera, kita berada di belakang shoulder orang ni. Okay, kenapa dia buat this kind of punya situation? Kenapa ada dikenali sebagai over the shoulder? Okay, dalam filem, dalam filem, kita bukan adalah, kita bukan orang ni tau. Kita adalah orang yang ketiga. Kita adalah third person. Kita bukan first person. Kita adalah third person. Ini adalah first person. Ini adalah second person. Kita adalah third person. Orang yang ketiga melihat situasi ni. Jadi kita memerlukan shoulder dia supaya kita tahu karakter ni sedang bercakap dengan siapa. Itu yang awak kena tahu. Macam for example, sekarang ni bila kita tengok, kita tahu, oh, perempuan ni tengah bercakap dengan lelaki ni. Oh, Hulk ni tengah bercakap dengan ni, Black Widow. Oh, lelaki ni tengah bercakap dengan yang ni.
oh, laki ni tengah cakap ni. Bayangkan kalau orang ni tak ada, kita akan dia cakap kita. Kita dia cakap kita sedangkan kita bukan dalam filem. Ya. Ah, dia akan jadi pelik. POV. Ah, yes, dia akan jadi POV. Tak boleh. That's why kena ada over the shoulder. Over the shoulder ni memang dalam filem memang kena ada, wajib. Ah, macam for example yang ni. Kita tahu yang dia ni sedang bercakap dengan yang ni. Sebab kita adalah third person. Kita bukan first person ataupun second person. So, over the shoulder ni wajib kena ada. Okay. Itu yang pertama. Yang kedua adalah kita, bila kita hilangkan orang ni, dekat kawasan ni akan jadi kosong. Okay? Dekat kawasan yang orang yang ni akan jadi kosong. Ataupun macam for example, kalau saya hilangkan orang yang punya shoulder ni, dekat kawasan ni akan jadi kosong. Bila jadi kosong, kita punya ada banyak space. Bila banyak space, orang akan jadi bosan tengok kita punya filem. Alright. That's why kita perlu ada over the shoulder. Selalunya over the shoulder ni apply untuk filem sahaja. Jangan awak pergi buat interview, awak letak over the shoulder. Tak. Selalunya interview, dia orang akan memang direct lah. Sebab benda tu nampak real life. Okay, hanya dalam untuk video ataupun filem sahaja kita akan buat over the shoulder. Alright, okay. So boleh faham over the shoulder macam mana? Faham. Alright, okay. Faham, faham. Okay, lepas tu tadilah macam ni, point of view. Macam awak cakap tadi, point of view adalah POV lah, iaitu karakter punya mata pandangan. Okay, first person view. Ada orang kata first person view, POV, POV. Apa tu? FPV. FPS. First person shooter. Something like that lah. First person shooter atau point of view. Okay. Okay. Apa function POV? Siapa tahu? Macam kita tengah interaksi. Nak dapatkan kita punya feeling orang depan kita. Yes, betul. Untuk dapatkan feeling orang depan, untuk menunjukkan yang kita berada di situasi yang sebenarnya. Yeah. Okay. Macam macam ni. Apabila awak bermain game COD ataupun awak bermain apa apa PUBG. Alright. Okay, ataupun awak bermain Fortnite dan sebagainya, ataupun awak main CS, okay, that kind of punya ni, okay, POV ni, supaya kita sebenarnya kita yang berada dalam situasi tu, okay, supaya kita tahu yang kita tahu, okay, kat mana aku nak tembak, dekat mana, macam mana keadaan dia, itu adalah POV. Ini kalau dalam dunia game lah, tapi dalam dunia filem benda yang sama, kita nak tahu dia situasi dia macam mana. Kalau macam first person shooter, tengok dalam filem apa tu? Okay, ini macam dalam filem. Ini okay, dia bagi tahu sini. Ini dia punya shot dia. Ini adalah first person shooter. Kita akan nampak directly. Ataupun nanti saya tunjuk POV, sorry, POV shot. Okay, ini adalah POV. Kita akan nampak macam ni. POV shot macam ni. So kita tahu yang kita ni sekarang tengah tengok dia ni. Macam kita sekarang ni, kita tengah ada dengan dia. Alright? Okay? Ataupun macam ni. Okay, ini adalah daripada mata pandangan. Maybe kita ni adalah baby. Budak kecil daripada bawah. Betul? Ataupun macam ni sekarang. Oh, ni tak boleh. Ni dekat cermin. Reflection cermin. Mana eh? Macam ni. Maybe sekarang ni kita berada dekat dalam apa tube ni. Macam ni. Maybe sekarang kita berada dekat dalam tube ni. Ya, orang ni cuba nak ambil kita. Something like that. Dia daripada mata pandangan memang. Ataupun okay, ini dia daripada mata pandangan seorang climber. Kenapa dia ada POV? Apa function POV? Supaya kita boleh feel. Macam tadi awak cakap, oh, kita nak berada dekat situasi yang sebenar. Kita nak feel that situation. Itu sebab kita buat POV. V. B. Right, okay. So sekarang ni POV ni ada macam-macam jenis style boleh. Ada setengah orang menggunakan GoPro, dia letakkan macam ni untuk dapatkan POV. Okay. Ada setengah orang dia letak macam ni. Sakit kalau terhantuk. Untuk menghasilkan POV. Tapi yang awak boleh tengok lah, selalunya yang macam ni lah. POV yang ni. Alright. Okay. Standard macam ni lah. Okay. Tapi ada memang dalam filem dia menggunakan POV. Kejap eh. Saya cuba cari.
Dulu saya pernah tunjuk ada suka tapi ya. Jangan sen, jangan sen. Jambar pun suka. Suka jambar. Senyum. Bahaya. San, kau pun tengah depan kamera, San. Oh, ini kira kau ni tengah POV dengan aku ni. Haa. Aku nak try ke, boleh tak? Sebab sikit. Dulu saya ada tengok ada satu POV ni dia buat apa? Dia buat filem tembak-tembak tapi dia POV dia. Saya lupa rasa yang cerita movie basikal ni ada kan? Basikal bukan. Dulu ada yang pasaran. Yang mula-mula dulu adalah yang buat POV ni adalah Blair Witch Project. Siapa pernah tengok, you guys boleh tengok ada satu filem ni nama dia The Blair Witch Project. Dia ada tiga, dia ada tiga filem. The Blair Witch Project. Ah, inilah first filem dulu yang memang sangat famous yang dia menggunakan style POV. Ada 3-4 orang pergi masuk hutan, dia orang pergi cari rumah hantu. Lepas tu setiap seorang tu makin lama kena bunuh. Dan semua adalah daripada mata pandangan dia orang sendiri. Kira maksudnya dia orang mount camera tu dekat head masing-masing, lepas tu dia orang shoot sikit. Alright. Saya sini jap saya tengok. Ni hilang dah. Okay, awak tengok ni dulu kejap eh. Okay, tengok ni. Yang ni. Ini adalah POV punya style eh. Nangis saya. Panggil John Wick cepat. Dia macam Counter Strike kan? GPE driver. Rusia ni mesti kan Rusia. Kayu Rusia. Into a whole lot of holes. To hear my voice, I touch your toes.
Asian-Asian sekali tu mati betul. Alright. Okay. So itu adalah sedikit sample lah macam mana orang buat apa POV punya filem lah. Dulu memang sangat famous orang buat POV ni sebab apa, dia adalah satu mata pandangan lain lah. Ada memang ada few filem yang memang dia mengamalkan POV punya style. Alright. Okay. Okay, boleh kita continue? Point of view. Oh, ingat start tadi, semua diam rupanya. Alright, okay, sekejap eh. Jangan san, jangan san. Jangan disconnect ke apa tadi? Jangan layan, san. Alright, okay. San, jangan san. Tengah layan kamera, san. Okay, lepas tu Ketuk lepas lah. Point of view subjective. Lepas point of view, kita ada satu lagi shot iaitu dikenali sebagai voyeuristic. Alright, okay, voyeuristic adalah sebenarnya adalah shot yang di mana kita memusing ataupun menggerakkan kamera kita towards tu kita punya karakter lah. Okay. Dan ada yang selalu commonnya orang menggunakan split screen lah. Benda ni selalu jarang orang pakai lah. Orang selalu pakai sampai point of view lah. So, velocity ni adalah satu option you guys boleh tengok. Dekat internet macam mana diorang apply dan juga split screen. Split screen ni adalah mana kita combinekan dua ataupun lebih daripada tiga screen dalam satu-satu shot. Okay, ini kita panggil split screen. Okay, itu adalah jenis-jenis kamera punya shot. Okay, so kita recap balik sikit. Kita ada extreme long shot, kita ada long shot, lepas tu kita ada medium shot, kita ada close up shot, extreme close up shot, down shot, character shot, over the shoulder, POV, velocity dan juga split screen. Okay, ini hanya sedikit sahaja. Ada lebih lain yang you guys kena discover sendiri dan you guys boleh tengok dekat YouTube. There was a lot of people yang buat video berkaitan dengan camera punya shot. Okay, bukan nak kata sir kena apply semua ke dalam kita punya short film. Tak, apply yang mana awak rasa bersesuaian sahaja. Tak semestinya kata hari tu sir kata kena ada POV, saya ajar POV, kita kena apply POV. Tak, jikalau awak punya short film tidak ataupun awak punya iklan tak memerlukan POV, tak payah apply POV. Alright, okay, apply yang mana yang perlu sahaja. Alright, okay.
Okey, itu adalah camera shot. Sekarang ni kita nak tengok satu lagi bahagian, iaitu dikenali sebagai camera movement. Camera movement ni adalah pergerakan kamera, macam yang tadi yang awak tengok pada tahun 1971 tadi. Okey, macam mana kita nak gerakkan kamera. Okey, ada juga yang dekat sini yang di mana dah tahu macam mana kita nak menggerakkan kamera. Ada yang tak tahu. Okey, the first one kita ada pan shot. Okey. First one adalah pan shot. Pan shot adalah di mana kita menggerakkan kita punya kamera daripada kiri ke kanan ataupun kanan ke kiri pada paksi yang sama. Itu kita panggil pan shot. Okey, yang di mana semua orang memang dah tahu macam mana nak buat pan shot. Okey. Maksud for example, awak berdiri dekat sini, awak letak kamera, awak pusingkan daripada kiri ke kanan sampai kanan ke kiri macam ni. Okey. Ataupun awak gerakkan macam ni. Ini kita panggil sebagai panning shot. Semua orang dah tahu buat. Okay? Macam buat panorama lah. That's why dia panggil pan. Dia tak sebut panjang. Dia tak sebut panorama. Dia panggil pan sahaja. Pan shot. Ataupun kita panggil sebagai panning shot. Okay? Yang di mana dia letakkan kamera macam ni. Dia pusing kiri ke kanan. Kanan ke kiri. Alah.